Lain kali nak buat lagi tak? Cakap, nak buat ke tak nak? Jangan kacau orang makan. Faham? Abang cakap apa? Pak tangan tu abang nak jentik. Tangan tu kat sini abang nak jentik. Kacau-kacau orang abang nak jentik tangan tu. Mari sini. Sini. Janji dengan abang, tak nak buat lagi. Janji. Salam. Cakap apa? Abah, abang Aisyah minta maaf. Cakap. Nak buat lagi tak? Kalau buat lagi abang jentik eh. Tahu. Abang jentik eh. Ha.